Dalam pada itu, Datuk Seri Najib memaklumkan beliau akan dipanggil semula SPRM untuk menyambung semula memberi keterangan pada hari Khamis ini. Proses memberi keterangan beliau hari ini berlangsung kira 4 jam. Saya telah memberi kenyataan atau statement pada SPRM pada tahun 2015 atas isu SRC. Dan statement saya hari ini merupakan lanjutan pada statement tersebut dalam secara lebih terperinci dengan pengesahan dokumen dan juga beberapa detail yang lebih menyeluruh lagi. Beliau berkata demikian setelah selesai memberikan kenyataannya kepada SPRM.